Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Okay, tadi Kak Mariam tak dapat live pukul 6, ada masalah yang tak dapat dielakkan. Okay, Kak Mariam nak ajar macam mana nak buat Telegram group. Okay, ini adalah Telegram. Mula-mula pergi ke Play Store untuk download Telegram. Mana Play Store? Okay, ini Play Store. Lepas tu type di sini Telegram. Okay, type di sini Telegram. Okay, search. Okay, internet dah masuk. Internet rumah. Okay, kita tunggu sekejap. Okay, ini macam mana nak buat Telegram. Okay, Telegram personal dan Telegram group. Okay, ni Telegram. Kat sini nanti tulis install. Okay, lepas tu you all install. Ini kan sekarang kita nak open. Okay, kita nak open. Okay, ni adalah Telegram yang Kak Mariam ada sekarang lah. Macam mana kita nak buat Telegram group? Okay, kita pergi sini. Ni group. Okay, klik new group. Okay, klik new group. Okay, lepas tu masukkan satu nama contoh. Lepas tu nanti boleh add lagi. Ni Telegram group ni kita nak combinekan semua customer ataupun agent. Kalau boleh asingkan customer satu group, agent satu group, customer beli barang. Kalau mereka jadi agent dan letakkan dalam satu group. Okay, ni contoh Kak Mariam buat group lah. Okay, ni masukkan. Okay, nanti boleh masukkan banyak-banyak lagi. Kita boleh masukkan dalam lebih kurang 200,000 orang dalam satu group. Okay, pergi. Okay, namakan group. Contoh kita nak namakan group. Contoh lah dropship. Okay, kita namakan dropship. Dropship weekend. Okay, ni kalau mereka jual produk weekend, nama dropship weekend. Okay, lepas tu dah create. Okay, bila kita klik di atas, kita boleh letak gambar. Contohlah, you all letak gambar. Tekan di atas ni. Okay, kemarin tunjuk aja sekali lagi. Siap. Okay, klik gambar pensel atas ni. Lepas tu tekan gambar atau tekan sini. Okay, pilih gambar mana yang nak. Gambar mana nak. Contoh produk weekend. Kita boleh select untuk weekend. Okay, contoh ni weekend. Okay, klik weekend. Okay, ni dropship untuk weekend. Dropship untuk weekend. Untuk weekend sahaja. Okay. Kat sini description you all boleh tulis contoh. Macam Kak Mariam. Kak Mariam tulis. Okay, MSB Center Melaka. Okay. Dropship. Selalunya kalau dropship mereka tak perlu beli barang. Tapi bila ada order baru mereka beli dan kita post lah. Itu salah satu fungsi kita lah kalau kita ada dropship. Okay, group time ni boleh pilih private. Okay, kalau private ni group ni. Okay, yang join saja boleh apa. Kita boleh invite lah. Maksudnya kita bagi link jadi mereka boleh masuk. Tapi kalau public group. Private group ni group kita tak online tak boleh tengok. Orang tak boleh cari kat Telegram. Tapi kalau public group orang lain maksudnya yang tak tahu link kita boleh masuk. Kalau Kak Mariam pilih public group macam inilah, ni ada group yang Kak Mariam create sendiri. Maknanya customer boleh tengok. Tapi kalau private group Kak Mariam kena mereka akan masuk ikut link. Okey, contoh kita tekan sini invite link Okey, kita invite link kat sini, kita akan copy, mana kita dah ambil link ni dah hantar. Mereka akan terus jadi invite. Okey, lepas tu kita tanda right, mana siap. Okey, lepas tu chat history phone new member kita selalu kita hide lah, kita tak visible, tak tunjuk lah. Okey. Okey, dah settle. Okey, dah. Kalau kita nak delete group dengan leave group, kita klik di sini delete and leave group. Okey. Kita tekan. Lepas tu dah siap. Dah boleh digunakan. Ini member kita. Member yang join dropship weekend. Klik di atas. Okey, dah settle. Okey, kita selalunya kalau Telegram ni okey, salam contoh okey, selalunya kalau Telegram group ni fungsi dia bagus ni Telegram. Kalau misalnya ada siap, ada orang
iklan. Kalau misalnya mereka nak tengok gambar-gambar yang sebelum ni, okey, mereka join pada contohlah 1.7, contoh grup ni dah dibuat pada 1.7 dan mereka join pada 1.8, jadi 1.7 hingga 30.7, apa yang berada maklumat dalam dropship weekend semua mereka akan tengok, boleh tengok maksudnya previous ke belakang lah, gambar-gambar cerita yang ke belakang mengenai story apa-apa tentang dropship weekend, maklumat dropship weekend mereka boleh tengok. Itu kebaikan Telegram group. Okey, itu saja. Telegroup ni okey. Tadi Kak Maria ajar public group, kita pun boleh buat untuk channel group. Contoh kita klik new group. Dia ada ni cai. Oh, tadi dah ada ke macam channel group. Okey, bila kita berada dalam Fiverr group ni, okey, dalam private group ni kira channel group lah. Maksudnya orang lain tak boleh komen. Kalau public group, orang lain boleh komen. Ni kira dia channel group, maknanya Kak Mari hantar maklumat dan orang lain yang join tak boleh komen. Okey, contoh kat sini Kak Mari tunjukkan yang Kak Mari yang buat group. Okey, ni contoh. Ni MSB business center, ni dropship agent semua dalam ni akan mana satukan, mereka tak boleh komen tu. Jadi yang komen hanya MSB business center saja. Okey, nampak MSB business center yang ahli dalam ni tak boleh komen. Ini nama channel group. Maksudnya kita sampaikan maklumat saja. Sampai maklumat dalam ni, dalam grup ni. Bagus kan? Jadi kita boleh kumpulkan berapa orang ramai dalam satu grup. Okey. Okey, itu sahaja daripada Kak Mariam. Kak Mariam harap you all kaya dan berjaya. Okey, boleh mula malam ni untuk buat Telegram group channel. Okey, good luck for you. Okey, bye. Jumpa lagi. Bye.